Sucinya Ramadan disambut dengan penuh kesyukuran, istimewa di OK. Resepi kek, biskut dan pelbagai manisan istimewa untuk santapan anda di Hari Raya. Biskoti Siri 3, setiap Rabu hingga Jumaat, 11 pagi. 5 biji telur tadi, tengok daripada sikit dah banyak. Ha. Kita masukkan, kita rasa makan tu kerap. Selamat menyambut Ramadan Al-Mubarak. Sucinya Ramadan daripada kami di OK.